Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Selamat datang kembali ke kelas kita. Pada hari ini kita akan tengok kelas kita yang kedua basically. Selepas kita tengok introduction to GIS pada minggu lepas. So minggu ni kita akan tengok tentang satu topik yang agak detail sedikit di bawah GIS, iaitu tentang GIS data model, okay, yang di sebelah kanan ni, bulatan di sebelah kanan ni. So bila kita kata GIS data model, bermaksud adalah data-data apa yang ada di dalam GIS itu sendiri. So secara umumnya GIS data model itu terbahagi kepada dua, iaitu vector data model dan juga raster data model. Okay. Dan saya rasa ramai di antara kamu di sini yang dah familiar tentang vector data model dan raster data model. So basically kelas kita pada hari ini adalah revision sajalah untuk apa yang kita dah belajar dalam remote sensing dan juga GIS. Okay, first kita tengok dulu kepada vector data model. Untuk vector data model seperti biasa yang kamu dah faham, dia ada point, dia ada lines dan juga polygons. Okay. Alright, a given layer holds a single feature type. Roads is a line layer. Okay, counties is a polygon or line layer, and weather station is a point layer. So sama je. Contoh-contoh jalan, contoh-contoh line layer ataupun lapisan data yang terdiri daripada line adalah jalan kereta api, dan juga kalau polygon tu adalah sama ada boundary negeri, boundary mukim, boundary negara, ataupun mungkin boundary kampung sendiri. Dan juga weather station ataupun station bus, post office dan sebagainya, ada orang letak sebagai point layer. So soalan di bawah sekali itu, apa sebenarnya shapefile? Shapefile yang kamu tengok dalam QGIS tu, dia terdiri dari apa? Adakah dia terdiri daripada points? Adakah dia terdiri daripada lines? Ataupun dia terdiri daripada polygons? Okay. So kamu kena jawab lah yang tu. Right? Okay. Baik. So kita tengok points dulu. Okay. Bila kita kata points, okay, bila kita kata ini adalah ID kepada setiap point daripada 1 sampai 10. Okay. So ID yang pertama, iaitu point yang pertama, dia punya coordinates adalah 2, 2. Ini sebagai sampel saja, tapi kalau dalam lat long dia akan bagi dalam 103 degree, 5 degree dan sebagainya lah. Ini sebagai contoh saja. Kalau point itu coordinates dia adalah 2x dan 2y, right? So ini adalah location dia. Dan seterusnya, kalau kamu tengok semua ini, setiap satu points dia ada location yang tersendiri. Okay, so dalam attribute table dia ada ID dia dan juga ada coordinates ataupun location dia. Barulah dia jadi spatial data bila dia ada coordinates. Alright. So kalau line features, okay, setiap point tadi dia ada unique location kan. Dia ada unique location. 2, 2, okay, 5, 5 sebagai contoh. Dia ada unique location. Right? So, bila line, okay, 2 points define a line segment. So, bila 2 points bersambung, kita akan panggil dia line segment. Okay. Satu atau lebih line segments define an arc. Okay. So, satu atau lebih line segment, kita panggil dia arc. Okay. So, endpoints of an arc are nodes. Okay. And the angle points are vertices. Okay, kalau satu kita panggil dia vertex. Okay, the feature is the arc, not the line. Okay, ini contoh dia, right? So kita ada points, right? Kita ada points, okay, right? Nodes, okay. So bila ni node 1, node 2, node 3, alright. So antara dua nodes adalah satu arc, okay. Dan setiap satu node dengan node yang lain dihubungkan oleh vertices ataupun vertex. Okay, so ini adalah lines. Okay, dan untuk polygon, okay, polygon ni dia adalah satu yang homogeneous, so, kawasan yang sama saja, sebab dia ada satu sajalah basically. Kalau kita nampak satu yang bulat macam tu, so dia adalah satu polygon. Alright. In a polygon layer, lines define areas. Ini sangat-sangat penting. Okay, di dalam polygon, lines yang kamu tengok menghubungkan tu define areas. Dia memberi kita keluasan. Dia bukan memberikan line tu, tapi dia memberi keluasan di dalam tu. Okay. Closed region, first and last coordinate pairs are at the same location. So closed region dalam polygon tu, dia
bertemu pada first point and last point. Okay. Line segments bound the polygon. Sekejap lagi saya akan tunjuk rajah dia. And computer knows that interior belongs to shape. Okay, baik. Right. Ini sebagai contohnya. Okay. So kita ada points. Alright, kita ada points. 1, point mula. Point 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Point yang ke-9 basically dia close balik. Dia duduk di tempat yang sama. So, ini adalah lines, okay? Polygon lines. Kita panggil polygon. So, dia memberi kita areas ataupun keluasan. Okay, alright. Dan rings, okay? Ini rings ni dia berbeza. Okay, dia berbeza dengan polygon. Dia berbeza dengan polygon kerana, okay, rings bukanlah defined areas, tapi dia cuma adalah sambungan lines dan juga points. Okay. Dia cuma sambungan saja dan dia tidak memberi kita keluasan di dalam ni. Okay, dia cuma boleh tahu panjang lines ni saja. So, ada perbezaan di antara polygon dan juga rings. Ambil berat Okay. Right. So, vector topology. Bila kita kata vector topology, bermaksud explicit encoding of spatial relationship between objects. Okay. The spatial location of each point, line and polygon is defined in relation to each other. Ini maksud vector topology. Okay, dia menerangkan hubungan di antara satu spatial object dengan spatial object yang lain. Sebagai contoh, satu line, satu point dan juga satu polygon dengan yang lain. Okay. Tujuan dia adalah bila kita tahu dia punya spatial location ataupun dia punya relationship di antara satu sama lain, kita senang untuk buat analisis sebab kita tahu line yang satu dekat dengan point yang mana, polygon yang keempat dekat dengan line yang mana. So sebagai contoh, kalau kita nak buat analisis tentang jalan mana yang paling cepat, jalan mana yang paling laju, so kita boleh buat sebab kita ada vector topology. Alright, kita ada vector topology. So the first purpose is to allow for powerful spatial analysis, and the second one is for quality control. Alright. So untuk quality control, dia pakai dia akan cari di dalam vektor tu yang mana satu yang ada dangles, overshoots, polygon that don't close, and adjacent polygons that do not share a border. Ini contoh dia. Okay. Bagaimana kita menggunakan vector topology, maklumat tentang hubungan dia dengan spatial features yang lain. Okay, slivers, so basically dia bertindan. Okay, dangles, dia tak bersambung polygon ni. Okay, not sharing border, sepatutnya polygon dengan polygon yang sebelah dia share. So basically sekarang ni ada dua line, sepatutnya dia ada satu saja. And overshoots, okay, overshoots ni adalah polygon yang dia punya line ni cross ke sini. So bila kita nak cari benda-benda ni, kalau macam kita ada 3-4 saja di dalam kita punya layers tu, dia tak susah. Tapi cuba kamu bayangkan kamu ada 5,000 polygons, okay? Dan kamu tak ada vector topology. So macam mana kamu nak suruh GIS cari dekat mana yang ada overshoots? Sebab benda ni kita tak boleh cari manual. Kita boleh cari manual kalau kita ada cuma 2-3 polygon. Tapi macam saya beritahu tadi, kalau kamu ada 5,000 polygons dan kamu nak search macam mana. So di dalam GIS kita tak cari sendiri. Kita let GIS yang cari. Tapi GIS kena ada vector topology untuk setiap features tu. Sama ada line, point ataupun polygons. Barulah dia boleh cari. Right. Okay. So selain daripada yang tadi tu, okay, kalau untuk multi-layer quality control, defining spatial rule between layers, okay, so dia akan cari polygons must not overlap. Kalau untuk line sebagai contoh, must not intersect, and point rule sebagai contoh, must be properly inside polygons. So yang ni kita yang bagi tahu apa yang kita nak cari, okay, kita yang define, okay. Tapi maknanya vector topology tu kena ada dululah, baru kita boleh search. Macam sama juga yang ni. Yang ni kalau satu layer saja, tapi kalau multi layer quality control pun sama. Okay, sama. Kita yang set rules apa dan kita bagi tahu GIS untuk cari apa. Baik. Ini adalah contoh bila kita katakan vector topology table. Okay, kalau kamu tengok polygon nombor 0. Okay, polygon nombor 0.
Alright. Number of arc dia ada 4. Okay. Number of arc dia ada 4 dan juga arc number dia adalah 1, 2, 3, 4. Okay. Okay, dekat mana poligon yang kosong tu? Poligon yang kosong tu basically adalah kalau kamu tengok ni di label kosong kan. So, yang kosong sebenarnya adalah yang ni. So, poligon kosong sebenarnya adalah yang ni. Okay. So, kita tengok number of arc dia ada 4. Arcs dia adalah, okay, 1, 2, 3, 4. So, dia ada 4 arc. Okay, sebab ni adalah nodes dia lah. Okay, ni adalah nodes dia. Alright. Okay. Dan kalau kita tengok poligon nombor 1, okay, so poligon nombor 1 adalah yang ni. So, yang ni poligon nombor 1 yang ni. So, kita tengok ada berapa? 1, okay. 1, okay, 1. 1 sekejap saya tak nampak. So, arc number dia 1, 4, 5, 6, 7. Okay, 1, 4, 5, 6, 7. Okay, tu arc dia lah. Alright. Dan juga poligon number 2. So, kita ada 2. Arc 2 sini. Okay. 7. Okay. 9. 8. 10 pun ada. Okay. So, 7, 8, 9, 10. Dan juga 2. Alright. So, ni 2. So, yang 2 ni, kalau kamu tengok, dia bermula daripada sini 2 sini sampai kepada sini. Alright. Lepas tu yang 9 bermula daripada sini sampai sini. Yang 10 sini sampai sini. Okay. Dan yang ke-8 sini sampai sini. Yang ke-7 daripada sini sampai ke sini. Okay. Alright. So, kamu kamu tengok dia punya yang warna hitam ni yang menghubungkan dia. Dan poligon yang nombor ketiga, okay, poligon 3 adalah yang ni. Alright, 3, 5, 8, 9. Okay. 3. Okay, 3, 5, 8, 9. So, number of arc dia ada 4. Okay, alright. So, bila kita combinekan daripada node 1 kepada 2, okay, daripada node 1 kepada node 2, left polygon dia adalah kosong, right polygon dia adalah 1, length dia adalah berapa, coverage number dia 1, coverage ID dia dan seterusnya. So, dia define setiap satu, okay, setiap daripada node ke node dia tahu sama ada left, right dan sebagainya. Benda-benda ni lah sebenarnya yang menyebabkan pencarian dalam GIS tu berlaku dengan lebih cepat sebab dia tahu, okay. Kalau okay, from node 1, okay, ni node 1 to node 2, okay, left polygon, left dia tak ada polygon. Right polygon ada 1. Alright, ada 1. Right polygon ada 1. Length dia berapa? Kalau node 2 nak pergi ke node 7. Okay, node 2 nak pergi ke node yang nombor 7 ni. Left polygon kosong, right polygon ada 2. Okay, ada 2. Baik. Kemudian length dia berapa? Dan sebagainya lah. Dan seterusnya. Okay, alright. So, ini cara. So, ini adalah sebenarnya vector topology table. Baik, kita masuk raster data model. Okay, raster data model saya rasa saya akan pergi cepat lah sebab semua dah faham dah. So, bila kita kata raster data, okay, dia terdiri daripada petak-petak kecil. Okay, sebagai contoh, di sebelah kiri ni adalah dia punya grid. Dan setiap satu pixel, setiap satu petak tu ada mempunyai value yang tersendiri. Okay, ini adalah raster data model. Okay, right. Dan dia selalunya adalah di dalam petak yang segi empat sama lah. Segi empat sama. Alright. Okay, kenapa segi empat sama? Kerana computer scanners and output devices use square pixels. Okay, dan bit mapping technology or theory can be adapted from computer sciences and one-to-one mapping to grid coordinate systems. Okay, so yang last kali ni lah menceritakan tentang coordinate system. So, sebagai contoh macam ni Ini adalah image yang belum diregister. Okay, kamu dah buat registration pun dalam kelas remote sensing GIS. So, bila dia register, dia masuk terus, dia bagi position dia. Okay, dia bagi position, yang ni, dia bagi position. Yang sini ke sini, yang ke sini ke sini. Dan setiap pixel ni sekarang ni, ada
ada registration. So kamu bayangkanlah kalau dia bukan 4 segi sama, macam mana kita nak bagi dia punya coordinate untuk kita assign coordinates kepada raster punya data. Alright. So registration daripada belum register kepada register, seperti biasa memerlukan world file. Okay, world file ni maknanya kita perlu define dia punya projection apa yang kita nak pakai lah. So dalam world file tu sebenarnya dia tak banyak. Dia world file ni dia text file saja. So di antara benda yang wajib ada adalah yang ni lah, cell size kena bagi tahu, rotation term ni optional. Lepas tu cell size in Y direction, kemudian UTM easting dia dan juga northing. Yang ni position yang pertama ni kita kena bagi tahu dekat dia. Sebab tu kita define dalam world file. Selepas daripada itu, sebab dia tahu cell size, so dia akan start buat peta ni dan dia akan bagi location lah. Dia akan bagi location setiap pixels tu. Alright. Okay. Yang ni pun saya rasa kamu dah banyak kali tengok beza di antara resolution 30 meter dan 90 meter pixel size. So kalau dia 30 meter maknanya dia adalah better, kamu boleh zoom in dengan lagi baik. Okay. Tapi kalau macam dia 90 meter, dia adalah sangat-sangat coarse ataupun sangat kasar. Alright. Raster dimension pun kamu dah tahu saya rasa. Bila kita kata ataupun bila saya tanya berapa dimension raster ni, so bila kamu diajukan soalan tentang raster dimension, bermaksud kamu kena tahu berapa row dan berapa column dia. Alright. So dalam case ini sebagai contoh, kita ada 4 column dan 4 row. So dia punya dimension adalah 4 kali 4. Okay, baik. Dan di dalam raster tu, seperti biasa, di dalam petak-petak 4 segi tu, okay, dia ada values, dan di dalam raster tu dia ada yang integer punya value dan juga real punya value. Okay, sebagai contoh yang ni, alright, sebagai contoh ini adalah integer code. Okay, so dia ada 5555, 222, 888. So di dalam value attribute table dia ataupun lookup table dia, nanti dia akan summarize yang ni. Value 2 ada sebanyak 21 kali dan jenisnya adalah marble. Okay, value 5 ada sebanyak 37 kali dan jenis batu dia adalah gneiss. Dan value 8, okay, ada sebanyak 6 pixels dan value dia adalah granite. Jadi kalau data ni kita dah buat geometric correction, okay, so sebab kita tahu sebagai contoh ini adalah 1 meter kali 1 meter kan. So kalau dia ada sebanyak 37 pixel, so kita tahulah berapa keluasan dia. Sama juga macam yang batu jenis nombor 2 ataupun granite ni. Granite kalau pixel ni adalah 1 square meter persegi, so 1 2 3 4 5 6. So kita dapat 6 meter persegi keluasan dia. So ini cara pengiraan tentang data-data raster. Alright. Dan seperti yang kamu sedia maklum, data-data raster tu boleh terdiri daripada black and white, iaitu cuma hitam putih saja. Okay. Value dia kosong ataupun 1. Ataupun dia panchromatic. So bila kita kata panchromatic ni, dia macam grey level lah. Grey level daripada kosong hingga 255. Dan kalau kita ada color maps, iaitu RGB punya combination, dan kita ada 3 bands. Kita nampak 1 tapi dia ada 3 bands. Alright. Okay. Ini perbezaan di antara data 1 bit, okay, data 1 bit dan juga data 8 bit. Yang membezakannya adalah dia punya gray value lah. 1 bit ni adalah black and white, yang ni adalah panchro yang tadi tu. Alright. Bila dia ada 1 bit saja, basically dia tak banyaklah warna yang untuk diwakilkan. Right. Okay, single band kamu boleh tengok sendiri, right? Dan ada juga data-data yang kita simpan dia dalam real values. Okay, sebagai contoh temperature 31.2, 34.3. So yang tu adalah dia punya real value. Yang tadi tu dia cuma simpan value 153, tapi kali ni kalau di data-data tu dalam real values 1.34. So data tu basically akan menjadi sangat besar. Bila data raster involve
decimal point sahaja, dia akan terus menjadi besar. Okay, alright. Okay. Okay, multi-band image raster yang ni pun saya rasa kamu dah tahu, so saya skip saja ni. Tapi in case kalau ada siapa-siapa nak saya ulang, tolong beritahu Alright. Okay, contoh multi-band image, right? Okay, cell values apply to middle of cell. So bila kita kata pixel ni value dia 315, dia terletak di tengah-tengah. Okay, bukan dekat tepi. Walaupun sebenarnya semua ni sama, okay, value dia, tapi position wise dia akan letak dekat tengah lah, okay, dekat middle of the cell. Alright. So ini adalah just nak bagi contoh saja beberapa raster punya data. Right. Okay. So how are raster projected? Macam saya bagi tahu tadi, bila dia buat resampling ataupun interpolation, so dia akan kerat lah basically, ataupun dia akan remove beberapa pixel sebagai contoh untuk come out dengan resolution yang kamu nak lah, right? Lepas tu baru dia boleh masuk dia punya spatial reference. Right, raster file size, kalau siapa-siapa nak tahu macam mana kita kira raster file size, row kali column kali berapa bit data tu. Okay. So kalau data tu 8 bit, dia adalah 2/8 kan. So kalau kamu ada raster yang size dia, dimension dia adalah 200 row kali 200 row kali pula dengan 16 bit ni. Okay, so kamu dapatlah berapa dia punya raster file size. Right, file structure ni tak ada apa sangat file structure ni dia just nak beritahu kalau kita ada dimension yang macam ni, okay, 8x8 sebagai contohnya, yang dekat atas ni, dekat dalam header file dia adalah dia punya dimension, dia punya maximum cell value, okay, dan juga resolution coordinate dia lah. Right. So bila kamu buka raster data dekat dalam di dalam software ArcGIS ataupun di dalam QGIS sebagai contohnya, dia memerlukan kita untuk melakukan proses rendering. Okay, dia akan render, kita akan render image tu. So untuk render image daripada yang details kepada yang coarse ni, dia memerlukan kita buat raster piramid. Kalau kamu buka ArcGIS dulu-dulu, kalau kamu buka QGIS, kadang-kadang dia kata tanya nak tak generate raster piramid. Inilah maksud dia. Bila kamu generate raster piramid, so bila kamu nak zoom in dan juga zoom out tu, dia akan menjadi lebih pantas. Okay, right. So okay, image styling tak berapa penting sangat pada level introduction to GIS, tapi good kalau kamu dapat tahu. Okay, dia just nak bagi tahu kita akan split raster into smaller contiguous rectangular or square areas, ataupun kita namakan dia tiles. So kita akan display only data required upon zooming. So basically dia akan create satu raster yang besar tu, dia akan pecah-pecahkan kepada tiles. So bila kita nak zoom, okay, kita nak zoom, dia akan spesifik saja. Yang lain ni dia tak ambil kira lah. Dia tak akan ambil kira. So katakan kita nak zoom kawasan ni. So basically dia akan ambil kira yang tile ni saja, 4 tile yang berbeza ni. So dia zoom. Kalau kita nak zoom lagi, so ke sini, so dia akan level 2 lah. So basically ini adalah untuk resolution semasa kita zoom in dan juga zoom out saja. Alright. So itu saja kot yang saya rasa saya nak kongsikan pada hari ini. Ini lossy and lossless compression ni adalah dia cuma nak bagi tahu bahawa sometimes bila kita compress file-file kita, sama ada JPEG, GIF, PNG dan juga Mr. Seed, dia reduce file size, okay, tapi tak banyak information. Dia reduce file size, okay, dia reduce file size dan dia reduce juga information, okay. Tapi dalam lossless formats ni dia reduce, tapi dia tak buang dia punya detail. Sebab tu kadang-kadang bila kamu buka JPEG dengan TIFF tu, kamu especially kalau GeoTIFF, okay, kamu nampak berbeza dia punya information dekat dalam tu.
Alright, so itu saja saya rasa. Saya akan upload video ni ke dalam YouTube macam biasa dan saya share dekat link lah. So kalau ada apa-apa soalan nanti boleh terus tanya semasa kuliah. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.